Okey, baik. Saya sekarang berada dalam bilik air. Sekarang saya nak tunjuk macam mana saya nak cucikan benda kotoran-kotoran ni. Kalau tengok dekat dinding ni, tu dia hitam. Hitam. Okey, saya nak tunjuk macam mana saya nak bersihkan dalam hanya beberapa minit saja dengan tidak perlu sental kuat-kuat. Clorox Mold and Mildew Remover. So saya akan gunakan pencuci ini untuk membersihkan kotoran-kotoran yang ada di bilik air. Caranya cukup mudah. Hanya spray di tempat kotor. Okey, tengok. Dan biarkan dalam 1 minit. Kita tengok apa dia kesan dia. Okey. Kemudian boleh gunakan satu sponge yang lembut ataupun boleh gunakan sebarang kain ataupun sponge yang lembut lah. Okey, gosok pelan-pelan saja, tak perlu guna tenaga. Okey, nampak perbezaan. Lebih putih daripada tadi lah. Tu dia putihnya.